Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadap Ilahi dengan limpah dan kurnianya dapat lagi kita bertemu secara ringkas membicarakan hukum hakam berkaitan dengan ibadah berpuasa. Pada hari ini saya ingin membicarakan berkaitan dengan hukum solat tarawih, iaitu perbezaan di antara solat dilakukan solat tarawih secara 4 rakaat satu salam ataupun solat tarawih 2 rakaat satu salam. Untuk makluman semua, kita umat Islam di Malaysia khususnya adalah berpegang teguh kepada mazhab Imam Syafi'i, iaitu dalam mazhab Imam Syafi'i melarang kita untuk melakukan solat sunat tarawih 4 rakaat satu salam. Akan tetapi kita disarankan untuk melakukan solat sunat tarawih 2 rakaat satu salam. Itu berbeza dengan pandangan mazhab-mazhab lain, iaitu mazhab daripada Hanafi, Maliki dan juga Hanbali yang mengiktiraf atau membenarkan kita melakukan solat sunat tarawih 4 rakaat satu salam. Jika dilakukan selain daripada cara ini, maka solatnya tidak sah menurut mazhab Imam Syafi'i. Masalah ini merupakan satu bentuk khilaf yang muktabar, maka sifat berlapang dada amatlah penting bagi kita umat Islam. Seperti mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, solat malam itu dilakukan secara 2 rakaat, satu salam setiap 2 rakaat. Hadis riwayat Al-Muslim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.